Ada yang pernah berpesan kepadaku, carilah pengalaman dalam hidup ini untuk aku mengenal erti kehidupan. Hiduplah sebagai seorang musafir dan mengembaralah di bumi ini, umpama air yang bergerak di sungai-sungai menuju ke lautan yang luas. Aku hidup di jalanan, mengembara bersendirian ke tempat yang asing untuk mencari diriku sendiri, untuk mencari pengalaman baru, untuk mengenal pencipta sekalian alam, melihat keajaiban dan keindahan ciptaannya. Aku mengembara di bumi Asia untuk melihat sendiri warna-warna kehidupan dan keindahan alam di sepanjang perjalananku. Dengan basikal, aku menjelajah. Telah hampir 8 minggu aku hidup di jalanan, jauh dari keselesaan hidupku di tanah air. Banyak pengalaman pahit dan manis semasa aku mengembara di bumi Mongolia. Banyak yang telah aku pelajari, terutamanya apabila aku melihat cara hidup orang-orang nomad di sana dan mempraktikkannya dalam kehidupan seharianku. Kini, aku meneruskan perjalananku, memasuki sebuah lagi negara yang penuh dengan sejarahnya dan kaya dengan budayanya. Aku merentas masuk ke bahagian utara negara China dari sempadan Mongolia. Mei 2014. Aku telah berjaya merentas masuk ke negara China di Ehrenhot dari Mongolia. Berbeza sekali keadaan di sini berbanding di Mongolia. Jalan di China kelihatan begitu teratur. Aku masih lagi di Gurun Gobi, tetapi aku tidak lagi merasa sunyi di sini. Banyak kenderaan yang melalui jalan ini berbanding dengan di Mongolia. Terdapat kedai-kedai dan stesen minyak di tepi jalan selang beberapa kilometer, memudahkan aku mendapatkan bekalan makanan di sini. Rata-rata penduduk di sini masih lagi berbangsa Mongol, dan wilayah ini dipanggil sebagai Inner Mongolia kerana wilayah ini pada asalnya adalah tanah jajahan Mongol yang akhirnya jatuh ke kekuasaan Empayar Cina pada zaman silam. Aku melihat lebih ramai pelancong di sini berbanding dengan di Mongolia. Aku masih lagi melihat ger di sini, iaitu kemah tradisional orang-orang Mongol. Tetapi ianya lebih kepada untuk dilawati oleh pelancong asing. Walaupun telah lama berada di bawah negara China, mereka masih lagi mengekalkan bahasa dan tradisi Mongol mereka. Dan mereka amat bangga dengan sejarah asal-usul mereka. Aku sampai ke Hohhot, sebuah bandar moden yang besar
yang menempatkan hampir 3 juta penduduk. Keadaan jalan di sini kelihatan begitu teratur. Walaupun banyak kenderaan di sini, tetapi bandar ini mempunyai lorong basikal yang besar dan ramai yang berbasikal di sini. Udara di sini tidak begitu tercemar berbanding dengan bandar-bandar lain di China. Dan aku melihat lebih ramai orang-orang tempatan di sini berbasikal dan menunggang motor elektrik daripada menaiki kereta. Aku amat kagum melihat masyarakat Cina di sini melakukan pelbagai aktiviti yang sihat di taman-taman rekreasi di sekitar bandar ini. Satu highlight masa saya dekat negara China ni ialah apabila saya bergaul dengan orang-orang Hui, iaitu masyarakat etnik Cina yang beragama Islam. Diorang ni semua sangat peramah dengan saya, terutamanya bila diorang tahu yang saya ni musafir daripada Malaysia. Diorang ni akan betul-betul tolong saya daripada semua segi, daripada dapatkan saya tempat tinggal, tunjuk dekat saya dekat mana untuk dapatkan makanan yang halal, dan juga mereka bawa saya untuk berjumpa dengan saudara-saudara Islam yang lain dekat sana. Saya jumpa mereka lepas solat jamak. Diorang ni mula menegur saya dan kami pergi ke satu kedai kopi yang berdekatan dan borak-borak dekat situ. Walaupun saya tak faham sangat bahasa diorang, tapi saya try juga untuk cakap dalam bahasa Cina. Lepas tu diorang bawa saya dekat satu hotel kepunyaan orang Muslim dekat situ dan suruh saya tinggal dekat situ secara percuma. Dan every time bila saya keluar makan dekat kawasan tu, diorang tak ambil satu sen pun duit saya. Semuanya saya dapat percuma, dan kalau boleh diorang nak saya tinggal lama-lama dekat situ. Dan saya rasa amat bersyukur dan berterima kasih dengan hospitality dan keramahan yang ditunjukkan oleh orang-orang Hui ni semua. Di bandar Hohhot ini, kebanyakan penduduknya terdiri daripada orang-orang Mongol, orang Cina Han dan orang Cina Hui, iaitu kaum etnik Cina yang beragama Islam. Aku melihat 2 buah masjid yang besar di sini yang terletak berdekatan antara satu sama lain. Dan di sekitar masjid ini terdapat banyak restoran-restoran Muslim yang halal dan kedai-kedai menjual kitab Al-Quran dan buku-buku rujukan mengenai Islam dalam bahasa Cina. Mereka juga bebas
melaungkan azan di sini menggunakan pembesar suara. Dan aku merasakan seperti aku berada di tanah airku sendiri di sini. Aku juga diberi layanan yang baik oleh orang-orang Hui di sini. Mereka memberikan aku tempat tinggal secara percuma di sini dan juga memberikan aku makanan secara percuma sepanjang aku di Hohhot. Aku kemudiannya bercadang untuk menaiki sebuah bas untuk ke bandar yang seterusnya, Xi'an, kerana aku kesentukan masa dan harus melanjutkan tempoh vizaku di sana. Perjalanan ini mengambil masa lebih kurang 12 jam untuk sampai ke bandaraya Xi'an dari Hohhot. Aku juga terpaksa membayar harga tiket yang 2 kali ganda lebih mahal kerana aku membawa bersama basikalku dan barang-barangku yang lain. Satu part yang saya paling tak suka bila menjelajah dengan menggunakan basikal ni adalah apabila saya terpaksa naik public transport, naik bas ataupun kereta api. Masa saya dekat China, saya ada masalah dengan visa. Saya cuma boleh stay dekat China dalam masa 30 hari je. Jadi saya kena extend visa saya. Saya try extend visa saya dekat Hohhot, tapi officer dekat sana cakap better kalau saya buat cepat-cepat dekat Xi'an kerana lagi senang apply extension dekat office dekat Xi'an. Jadi saya pun terpaksa ambil sebuah bas untuk ke Xi'an, dan naik bas dekat China dengan barang-barang yang banyak dengan basikal saya tu memang tricky, especially masa nak beli tiket. Disebabkan saya tak pandai sangat nak cakap bahasa Cina, saya terpaksa ambil masa yang begitu lama untuk explain dekat diorang situation saya. Dan saya terpaksa cari someone dekat bus station tu yang tahu cakap bahasa Inggeris untuk tolong saya. Dan kosnya pula amat mahal. Saya terpaksa bayar double kerana barang-barang yang saya bawa tu banyak, termasuk basikal saya sekali. Tapi saya bernasib baik kerana masa tu ada seorang budak muda ni, dia faham bahasa Inggeris sikit-sikit dan dia tolong saya beli tiket dan explain dekat konduktor bas tu untuk bawa barang-barang saya yang banyak tu dengan basikal saya sekali masuk ke dalam bas dan hantar saya ke bandar Xi'an. Xi'an adalah bandaraya yang terbesar di wilayah Shanxi. Berbanding dengan Hohhot, aku terasa amat sesak di sini dengan penduduknya yang seramai lebih kurang 7 juta orang dan dipenuhi dengan pelancong-pelancong asing. Suasana di sini amat meriah, terutamanya di kawasan Muslim Quarter, di mana terdapat banyak orang-orang Hui yang berniaga menjual pelbagai jenis makanan yang halal di sepanjang jalan ini. Selain itu, mereka juga banyak menjual pelbagai jenis cenderamata di sini. Kawasan Muslim Quarter ini terasa unik sekali kerana suasananya kelihatan seperti bandar biasa di China. Tetapi sekali-sekala, aku mendengar laungan azan di sini. Keadaan di sini bertambah meriah apabila menjelangnya waktu malam. Jalan-jalan di sini masih lagi sesak dan dipenuhi orang ramai sehingga tengah malam. Kawasan Muslim Quarter dan Drum Tower yang menjadi pusat tarikan pelancong ini amat terang pada waktu malam, dihiasi lampu yang berwarna-warni.
Tidak hairanlah bandaraya Xi'an ini menjadi salah satu destinasi yang utama di China di kalangan pelancong asing dan juga pelancong dari negara China ini sendiri kerana keunikan bangunan-bangunan di sini dan kemeriahan suasananya pada setiap masa. Satu lagi tarikan pelancong di bandar ini adalah simbol yang paling prominent dalam masyarakat Islam di negara China, iaitu sebuah masjid lama yang amat popular di sini yang dikenali sebagai The Great Mosque of Xi'an. Berdasarkan maklumat yang aku perolehi daripada orang tempatan di sini, masyarakat Islam telah bertapak di China sejak abad ke-7 lagi, hasil dari penghijrahan pedagang-pedagang Arab cuma lebih kurang 20 tahun selepas wafatnya Nabi Muhammad. Aku amat kagum melihat keindahan seni binanya yang menggabungkan seni bina Arab dan Cina. Dindingnya dihiasi dengan tulisan khat dari Al-Quran. Lantainya dipenuhi dengan permaidani dari Turki. Rak-rak bukunya dipenuhi dengan kitab-kitab Al-Quran. Tetapi seni ukiran pada bahagian dalam dan luarannya sama seperti pagoda dan kuil Buddha masyarakat Cina. Tidak hairanlah masjid ini adalah antara masjid yang terbesar, tertua dan paling penting di negara China. Kerana Xi'an adalah sebuah bandar penting di zaman silam dan juga sebagai tempat permulaan laluan sutera dari timur pada zaman silam. Saya stuck dekat kota Xi'an selama 2 minggu disebabkan menunggu extension visa saya untuk diproses kat situ. Dan officer dekat office yang saya extend visa tu pesan dekat saya yang saya tak boleh pergi mana-mana. Saya cuma boleh berada dekat dalam kawasan bandar tu je kerana diorang masih lagi pegang pasport saya pada masa tu. Jadi saya pun pergi melawat hampir semua tempat-tempat dekat bandar Xi'an tu. Bila dah lama-lama, saya pun dah jadi biasa dengan jalan-jalan dekat sekitar bandar tu kerana hari-hari saya berjalan menerokai bandar tu. So far, Xi'an adalah bandar yang paling saya suka dekat China kerana keunikannya. Banyak tempat-tempat bersejarah dekat situ kerana ia adalah bandar ataupun kota yang paling penting masa zaman silam dulu. Dan Xi'an ni juga adalah tempat permulaan laluan sutera ataupun the ancient Silk Road pada zaman dulu. Jadi banyak kesan-kesan sejarah, bangunan-bangunan lama yang mereka masih lagi preserve hingga ke hari ini, dan ia masih lagi mempunyai tembok besar yang kukuh, yang komplit mengelilingi seluruh kota tu. Sementara aku masih menunggu proses visa aku untuk siap, aku juga menghabiskan masa di sini melawat City Wall of Xi'an, sebuah tembok yang dibina sejak hampir 700 tahun yang lalu mengelilingi kota Xi'an semasa pemerintahan kerajaan Ming untuk melindungi keselamatan kota ini
dan penduduk di dalamnya. Tembok ini mengelilingi kota Xi'an ini sejauh 14 km dengan ketinggian 12 meter. Di sini, aku melihat satu kontras yang amat ketara antara seni bina lama dengan sebuah bandar moden yang pesat membangun. Bagiku, tembok ini benar-benar menggambarkan kekuasaan dan kegemilangan kerajaan Cina di masa silam. Dan kini, ia telah dikelilingi oleh bangunan-bangunan moden yang megah berdiri mencakar langit di seluruh bandar ini. Berjalan di dalam tembok yang besar di kota Xi'an ini, aku benar-benar terasa seperti aku berada di sebuah kota yang penting di zaman silam. Dan di sinilah bermulanya pengembaraanku yang seterusnya untuk merentasi laluan sutra, suatu laluan purba yang paling penting di zaman silam yang menghubungkan Timur Tengah dan Eropah dengan dunia Asia.